Siapa yang cantik? Siapa yang manis? Ah, kalau dah si cantik manis, Mak Jemah lah. Hoi, How are you, Mak Jemah? How are you? I'm fine, thank you, you all. Okay, puasa okay? Alhamdulillah. Baiklah. Cuma Mak Jemah cepat postpone banyak memang punya puasa tu. Eh, mana boleh postpone? Tak, Mak Jemah ni pandai-pandai dah postpone puasa sebab lah. Kita apa ni, musafir. Oh, musafir. Pergi mana Mak Jemah ni? Bawa balik Los Angeles. Buat apa? LA? Itulah Jessica Biel dengan si Justin Timberlake baru bertunang baru ni. Jessica Biel Jessica Biel. Asyik membel je. Sebab kita buat dia punya persepsi pertunangan tu. Oh, bukan persepsi. Macam mana yang buat surprise tu? Resepsi. Ya itulah oi. Kalau dekat US panggil Pepsi. Mana satu yang betul ni? Tak apalah, janji ada bunyi C tu kan. Ini Mak Jemah. Dia buat surprise ke apa-apa Mak Jemah? Dia orang bagi tahu masa apa ni dalam rancangan Tonight Show with the Jay Leno hari Rabu lalu. Dia tapi masalahnya dia orang tak pernah mengaku sebelum ni tau. Sebelum ni memang tak mengakulah. Lepas Mak Jemah signal cakap jelah. Cakap terus. Mak Jemah yang signal. Mak Jemah signal. Kiri kanan bagi. Kan sebab si Justin Timberlake tu duduk sebelah kanan. Jessica Biel duduk sebelah kiri. Mak Jemah duduk. Mak Jemah duduk depan. Okay, Mak Jemah macam Justin Timberlake orang kenal. Yang song tu, yang Bill tu. Jessica Biel. Okay, pernah dengar tak lagu Justin Bieber? Lady, I don't know what I'm thinking about. If it ever is me. Itu Bill pernah ada suara dalam tu. Kalau kita pernah ingat lah. Lepas tu baru ditarik ambil berlakon. Macam mana lagu tu? You don't know what I'm thinking about. If it ever is me. Suara Mak Jemah pun ada. Tapi cuma Mak Jemah tak nak lah expose sangat kan. Oh iya ke? Dan Jessica Biel daripada suara tu dia ambil, terus dia buat macam baru ni, buat keluar cerita Total Recall. Oh, yang barunya yang akan datang ni, Total Recall. Oh. Lepas tu yang dulu cerita Stills. Stills. Yang cerita kapal terbang tu. Kapal terbang yang tak boleh nak detect tu. Detect radar tu. Detect radar tu. Oh, stealth. Kalau kat Angela, dia tahu lah. Still, dia tahu dah. Oh, tahu dah. Sebab kita tak tahu apa yang dia fikir kan. Mm. So, you don't know what I'm thinking about. With me. Macam saya ada dengar lagu Justin Timberlake yang baru lah. Ni macam ada selit suara Mak Jemah sikit lah. Cuba. I'm bringing sexy back. Jemah. Jemah. Itu lah, nama Mak Jemah kan tu? Sexy Bell. Sexy Bag? Bukan, tahu je tajuk tu Sexy Bag. Justin Timberlake. Yang nyanyi itu, Justin Timberlake. Jessica Biel tu yang Jemah. Suara dia lah. Suara dia Mak Jemah yang rakam. Jadi masing-masing ada tugas masing-masing. Jangan berebut. Ada tugas masing-masing. Buat bincang lah dengan ni. Jemah. So jadi Mak Jemah, bila kahwinnya? Dia orang akan kahwin tak lama lagi. Tak lama lagi. Tak tahulah tu. Tak tahu, diamlah Mak Jemah. Tak, dia orang memang tak belum kahwin lagi. Dia orang mau bertunang. Itulah Mak Jemah kan dah cakap tadi. Sebab Mak Jemah kena rahsiakan benda-benda macam ni. Oh, Allah, rahsia ya. Yalah, mana boleh. Sebab kita tak, bukan kita ada tugas masing-masing. Oh, ya ke? Kita kenalah merahsiakan benda ni. Bagi tahu lah Mak Jemah. I don't know what I'm thinking about. Me. Dah lama lah dialog tu, dah lupa dah lirik tu. Alah, kan. Alah, Mak Jemah, bagi tahu je lah. Eksklusif ni kat sini je. Okey, dia akan berkahwin. OMG. Alah, potong lah. Okey lah. Nanti Eric call Mak Jemah. Okey, Mak Jemah. Alright. Bye, Mak Jemah. Okey, dikahwin tak lama lagi. Okey, bye-bye. Teruskan bersama kami dan sekejap lagi. Kita nak dengarkan antara yang terbaik yang berlaku di Juara Pagi Era ini. Jadi tunggu. Era, kira-kira mainkan music yang terbaik. 1001 Sebab Era FM.